Okey, kawan-kawan, sekarang kita tengok cara-cara kita nak buat stok ikan bilis ya. Di sini Lina ambil 100 gram ikan bilis. Ikan bilis ni Lina dah cuci. Okey, kepala semua tak perlu buang. Okey, just cuci saja. And then di sini halia. Halia ni just ditumbuk kasar macam ni. Lebih kurang 5 cm size ya. Okey, tengok sini Lina dah prepare periuk. Tuangkan sedikit minyak. Kita kena tumis dulu ikan bilis dan juga halia. Ambil stok ikan bilis ni tak perlulah beli ikan bilis yang mahal-mahal ya kawan-kawan. Belilah yang murah sikit. Besar-besar macam ni pun okey dah. Okey, tengok once kita dah tumis dia sampai nak bau. Masukkan air ya. So, biar dia boil. Sementara kita tunggu stok ikan bilis ni untuk boil, kita boleh buat stok ayam juga. Okey kawan-kawan, tengok sini. Di sini Lina ambil setengah ekor ayam. Okey. Stok ayam tu kita just boil sajalah. Masukkan air untuk sukatan. Biar dia boil. Okey kawan-kawan, tengok sini. Yang ni semua bahan-bahan kita nak kisah sekali ya. Di sini Lina ambil 3 biji bawang besar. Bawang besar ni medium size ya. And then 5 ulas bawang putih dan juga halia. Halia ni lebih kurang 4 cm lah. Okey, so bahan-bahan ini sekarang kita nak kisah. Yang ni cili. Cili kita kena kisar asing ya. So Lina ambil 7 tangkai cili kering yang besar ya, yang selalu Lina tunjuk untuk dapat dia punya paste. Okey, yang ni tak pedas. So yang ni 7. And then cili kering yang biasa, yang banyak-banyak yang pedas tu Lina ambil 4.
secara asing. Oke, kawan-kawan, di sini Lina dah prepare yang tadi Lina tunjukkan, cili ya, cili kering kita dah kisar. Oke, yang ini bawang merah, halia dan bawang putih Lina dah kisar. Tadi Lina tunjuk berapa biji Lina ambil ya. And then untuk tumis kita perlukan serai. Serai Lina ambil 2 batang. 2 batang serai ni Lina dah tumbuk macam ni ya. Oke, dan kita perlukan daun kari dan juga daun pudina. Oke, santan Lina ambil sedikit, gula perang dan juga kita kena masukkan sedikit garam. Okey, kita perlukan kicap cair dan juga serbuk kari ayam. Lina ambil serbuk kari ayam babas. Okey. And then lagi satu yang ini. Di sini Lina sudah sediakan stok ikan bilis ya. Okey, jadi lebih kurang 1000 ml lah Lina ambil. Tadi Lina tunjukkan macam mana nak ambil stok ikan bilis. Okey, ikan bilis stok ni dah ready. And then di sini Lina dah boilkan chicken nak untuk dapatkan dia punya chicken broth. Okey, so Riani chicken stock pun dah ready. Okey. Sekarang kita nak start tumis dah. Okey. So first kita letakkan api, panaskan. Okey kawan-kawan, tengok sini periuk dah panas, kita masukkan minyak untuk tumis ya. Okey, minyak dah panas, kita masukkan serai dulu. Masukkan sekali bawang merah, halia dan juga bawang putih. Tumis yang ni sampai dia pecah kawan-kawan. Dengan sini dia start boiling. Okey. So sekarang Lina nak masukkan serbuk. Kita perlahankan api sikit. Okey. Jadi Lina nak masukkan 3 tablespoon serbuk kari ayam ya. Biar dia masak dalam minyak. Kawan-kawan, so how so far all my recipes, ada tak anda semua cuba buat kat rumah? Ada ramai yang message saya personally, even some they got comment in my YouTube channel that they got try before. Okay, most of the friends, those who knows me, mereka direct message saya, WhatsApp saya saying they got try this, memang sedap. Okay, and then some they request me to do few recipes. Okay, so sebelum ini pun ada seorang one sister lah.
she asked me to do a vegetarian dalcha. Okay, so I bought untodia vegetarian chicken dalcha for her. Okay, hopefully she do that. Okay, and then kalau ada rasa anything, if you want to give any comment, you want to let me know anything, just comment below. Okay, lagi satu. Hari ni kan Rina nak buat mi kari. So today the special thing is for the mi kari, I go to Ipoh famous Big Tree Yong Tofu shop. Okay, untuk beli all the fish balls, very nice and delicious. So now we see the small footage. Okay. Kawan-kawan tengok Dina dah tutupkan penutup sebab dia seluruh tempat ni dah kotor dah. Okey, tengok sini, dia dah pecah minyak, kuah pun dah pekat. So sekarang Dina nak masukkan stok ikan bilis dan juga stok ayam ya. Stok ayam tu Dina nak masukkan sekali dengan ayam. Jadi kita buat homemade, so kita sendiri boleh tambahkan all the taste tau kawan-kawan. Perlahan-lahan ya. So this one lah lebih kurang 8 to 10 people can eat it. Even if you got extra, you can keep for tomorrow breakfast. After this, kita tengok kuah dia dah penuh kan, tak perlu kita masukkan air ke apa. Sini je sukatan dia. Okay kawan-kawan, sekarang Rina nak masukkan kicap cair ya. Then masukkan garam. Santan ya. Santan tu kalau tak cukup, Rina ada lagi extra. Kita tengok dulu ah. Tengok. Tak cukup creamy, so Lina bakal, Lina nak masukkan lagi sedikit santan. Okay, kawan-kawan, Lina nak masukkan sedikit gula perang ya. Apa saja yang kita buat, masukkan sedikit gula tu, dia akan tambahkan lagi rasa tu tau. Okay, biar dia mendidih. Dan sekarang kita boleh masukkan daun pudina. Pudina ni masuk satu-satu ya. Yang ni dari kita punya kebun. Nanti nak masa makan pun kita nak, Lina nak masukkan daun pudina. Garnish. Okay, kawan-kawan, untuk tambahkan lagi rasa ni, Lina masukkan cube pati ayam ya. Masukkan dua. Santan Lina masukkan sekarang dah RM4 santan lah. Okay. Beli santan yang pekat sikit baru dia creamy. Okay, kita tunggu dia boil. Rasakan. Okey, kalau tak cukup garam, tambahkan garam. Nak tambahkan kicap pun boleh. Okey, nak tambahkan serbuk ni kari ayam. Serbuk kari ayam ni dah cukup dah. Tadi Lina masukkan 3 tablespoon. It's perfect. All this my kids favorite. The crunchy crunchy. They love the crunchy. This is my favorite. Charcoal.
Okay, kawan-kawan, mula-mula Lina nak ambil sedikit kuitiau. Kuitiau ni semua kita dah rebus ya. Just masukkan sedikit air panas. So ambil sedikit mi kuning. Sedikit tauge. Okey kawan-kawan, tengok sini kari ni dah start boiling. Okey, Lina nak rasakan. Tengok, dia dah jadi pekat. So creamy. Oh. Oh, so nice. Memang sedap kawan-kawan. So Lina harap kawan-kawan akan cuba resepi ni kat rumah. Senang kan untuk dibuat? Okay, sedap. So tengok sini, once dia dah start boiling, kita tutupkan api ya. Sebab kita dah masuk santan kan. Ha? Oh, perlahankan api lah. Sebab nanti nak makan kan. Sekarang Lina nak hidangkan mi untuk anak saya sedang menunggu. Sia-sia ni homemade kari ni, kita boleh minum tau. Minum semua kari ni. Especially my kids, they love to drink the kari. Kita tak suka ayam, so Lina tak masukkan ayam. Ini dia punya fishball kegemaran. Yes. Okay kawan-kawan, tengok sini. Lin's Kitchen's homemade curry mee is ready to serve. Sedia untuk dihidang. Serina harapkan kawan-kawan akan cubakan resepi ini kat rumah. Okay, jangan lupa untuk like this video and share this video dengan kawan-kawan kamu semua. Don't forget to subscribe to my channel. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.